Okay, samlok ni saya selalu bagi tiga rule lah eh. Tiga rule. First, pemilihan samlok yang betul. It's very very important. Sometimes orang masuk dekat macam farmasi macam tu kan. Eh, I nak beli samlok lah. Cara pemilihan samlok dia apa? SPF. SPF je tak cukup. Perkataan SPF tu is sun protection factor. Sun protection factor ni dia menghalang daripada UVB sahaja. Sekarang ni UVA pun ada. So UVB ni yang pergi dekat tahap epidermis tu. UVA yang masuk dekat tahap dermis tu. Kalau untuk UVA, you guys kena bukan SPF saja. Kena ada SPF dan kena ada PA. PA ni adalah protection against UVA. Tu sangat-sangat penting. Sebab ramai orang macam, oh pergi masuk kedai nak SPF, SPF, SPF. SPF tu hanya satu gelombang saja yang dia cover. So you kena cari SPF, you kena cari yang ada PA. Selalu ada PA plus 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 macam tu, which is very very good. Kalau nak senang, ambil yang dia tulis broad spectrum sun protection. That is like the best one lah. So the right sunblock dah betul. The second one is the right dose. Korang ingat makan Panadol je, makan paracetamol je yang ada dose. Sunblock pun kena ada dose dia juga. So cara nak dose dia senang je. Dua tapak tangan letak kat muka. Especially dose yang pakai tudung, this is area yang you kena cover. Jimat sikit kan. Okay, so dua tapak tangan kena ambil one fingertip ini. One fingertip ini is satu ruas sebenarnya. Kalau you nak save, you go to dua ruas. Kalau macam depends lah. Kalau macam let's say you punya dahi besar macam I ni kan, macam ni, macam ni, so macam ada tiga, so you kena one fingertip and a half. Tapi selalu I macam buat dua ruas terus. Kalau dose tak pakai tudung, you ada exposure dekat sini, kat sini, sini, so you kena kira lah. That's how you kira the dose. That's the second one. Dose dari segi yang krim-krim ni, panggilan dia adalah fingertip unit, FTU. So ada satu FTU, dua FTU, tiga FTU, depends on berapa banyak coverage yang you nak cover lah. Itu nombor dua. So the right dose. Third, the right application time. Reapplication time sangat penting. Selalu orang ingat pakai sunblock pagi, lepas tu dah malam tu balik dah tak ada apa-apa. Tak boleh macam tu ya kawan-kawan. You kena pakai sunblock pagi and then contoh lepas sembahyang Zuhur macam tu, pakai sunblock balik. Memang kena pakai sunblock balik. Tak boleh tinggal-tinggal. Yes, walaupun indoor. Senang je nak tahu. Okay, kalau indoor, you tutup lampu, you boleh nampak tak sekeliling? Ada natural light tak nama dia? Kalau ada natural light, maknanya you dah expose lah dengan ultraviolet. So kalau expose, memang kena pakai sunblock actually. Kalau ikut World Health Organization, dia orang suggest every second hour to every 4 hours kena reapply. Tapi I selalu bagi tahu my patient, pagi you apply sunblock, have to be the right dose lah, ikut fingertip unit dosing tadi tu. Tengah hari lepas Zuhur pakai lagi sekali macam tu. Petang depends. Kalau macam let's say petang tu still matahari still macam ni and tak mendung, semua boleh reapply lagi sekali lah lepas sembahyang asar. And lelaki pun kena pakai juga sunblock. Ramai suami saya pun tak nak pakai sunblock. Tak tahu kenapa. Tak, masalahnya sekarang ni you don't mind actually, tapi in 10 years time nanti you akan perasan kenapa muka aku makin tua daripada kawan-kawan aku macam tu. So silalah pakai sunblock walaupun lelaki. Bukan saja dia akan melambatkan proses penuaan, dalam masa yang sama dia akan kurangkan risiko anda untuk dapat pigmentasi contohnya, jeragat semua. So itulah, pakailah sunblock.